Seterusnya, Suruhanjaya Perkhidmatan Awam menyerahkan kepada kerajaan untuk menetapkan kadar baharu tambang bas ekspres. Pengerusinya Tan Sri Dr. Syed Hamid Albar berkata perkara itu masih dalam perbincangan kedua-dua pihak bagi mendapatkan keputusan yang adil. Katanya keputusan itu mengambil kira kesan kepada pengguna sekaligus tidak menjejaskan pengusaha bas. Bas ekspres ni dia bukan hak kerajaan. Dia hak apa tu pengusaha ini, private enterprise. It's a, apa tu, orang kata swasta. Jadi kalau kita kadang-kadang kita stopkan swasta untuk ini, jadi bermakna dia tak boleh, dia menjejaskan pendapatan dia dan dia akan berdepan dengan masalah. Sebab tu dia orang dah bentangkan dia punya memorandum kepada PM. Jadi kita pun beri pendapat kita terpulang pada kerajaan untuk memutuskan. Kita hanya setakat boleh memberikan syur dan cadangan. Beliau berkata demikian selepas menyampaikan bantuan bencana banjir fasa ketiga kepada kira-kira 60 pengusaha teksi dan kereta sewa serta pemilik bas sekolah daerah Kemaman di Bandar Cukai Kemaman. Menurutnya, semakan kadar tambang yang dikemukakan berikutan pelbagai kemudahan yang disediakan pengusaha bagi keselesaan penumpang di samping tahap keselamatan yang tinggi. Beliau berharap kadar baharu tambang pengangkutan awam berkenaan dapat diterima orang ramai berikutan spesifikasi bas yang disediakan jauh lebih berkualiti berbanding dahulu.